Magic. Itulah memang ada connection lah, walaupun chemistry kan, walaupun jauh tapi dah ada. Okay guys, kita nak tunggu mural yang dilukis oleh Shaq Koyok. Siap, it's almost done actually, as you can see guys in front of me. It's almost done. Okay guys, mural dah siap. Sekarang Shaq Koyok nak sign. Okay. Seterusnya, Encik Roslan mewakili pengarah Radio Malaysia Vera FM. Seterusnya dijemput Dr. Izandis, Hospital Orang Asli Gombak. Okay. Yes. Yes.
Akhirnya. Dah siap akhirnya guys. Memang terbaik. Memang terbaik. Alright. Ni baru ke hari ni semua. Mungkin next time jumpa lagi.